Dalaman itu, Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Mak Nur mengingatkan Kerajaan Persekutuan untuk tidak mendiskriminasi negeri itu hanya kerana ia negeri pembangkang. Beliau yang juga pengerusi Perikatan Nasional Kedah mengingatkan kemenangan parti itu dalam PRU bagi kerusi Parlimen Padang Serai adalah isyarat penting daripada rakyat dan perlu diambil serius oleh Kerajaan Persekutuan. Ya, kita ada kerajaan negeri, kita masih boleh berhubung dengan Kerajaan Persekutuan melalui agensi-agensi jabatan-jabatan yang ada di sini dan kita boleh pergi ke Lumpur. Ahli-ahli parlimen saya pun saya dah wujudkan satu unit di bawah BPEN, bahagian perancangan ekonomi negeri, untuk ahli-ahli parlimen kita ni mengambil tanggungjawab beberapa sektor penting untuk dibawa ke parlimen. Datuk Seri Sanusi mengulas mengenai kemenangan PN di Parlimen Padang Serai. Kedah mempunyai 15 kerusi parlimen dengan PH memenangi satu kerusi iaitu Parlimen Sungai Petani. Dalam perkembangan sama, beliau yakin sekiranya pilihan raya negeri diadakan serentak pada PRU lalu, PN akan mampu menyapu bersih kesemua 36 kerusi DUN yang dipertandingkan.